Okey, baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan buat tutorial cara nak auto admit ataupun auto approve di Google Meet. Baik. Mula-mula kita pergi ke search Google, search web store. Ini adalah web store. Kemudian tekan Chrome Web Store. Okay, baik, dekat search the store ni kat sini kita boleh search Meet auto admit. Baik, kemudian kita baik, pilih yang bawah yang nombor 2 ya. Meet auto admit, pilih yang ni, tekan kat sini, right click. Kemudian add to Chrome. Kemudian add extension. Baik, jangan lupa pin kan dekat atas ni. Baik, so dia akan di atas ni lah. Baik, kemudian kita pergi dekat lambang Meet atau Meet ni. Kemudian kita right click, tekan right click. So tekan switch on. Okey, baik. Kita punya Meet auto admit dah switch on. Jadi lepas ni kita buka je Google Meet. Memang peserta, students, pelajar nak join, tak perlulah kita nak tekan seorang-seorang untuk approve ataupun untuk admit. Memang dia akan auto admit. Jadi ia sangat memudahkan dan menyenangkan kita lah. Tak perlu nak admit ataupun nak approve seorang-seorang. Okey, rasanya itu saja. Semoga bermanfaat. Sekian. Terima kasih.